Halo, assalamualaikum. Orang ingatkan apa Proton X50 dengan Proton X70 je yang boleh high proton. Sebenarnya Iris Premium 1.6 boleh, Proton Persona 1.6 boleh, dengan Izora Premium pun boleh high proton. So jom tunjukkan apa function dia yang boleh dibuat. Hi Proton. What's up? What can you do? I am your voice assistant. I can help you to make a call, navigation, listen to music, turn on Wi-Fi, and so on by voice. You could say hi, Proton, to wake me up and then give me commands. Hi Proton. Coming. Play 104.5. Okay, play FM 104.5. Volume down. Volume down. Volume up. Volume up. Hi Proton. Follow you. Should I bring umbrella tomorrow? Yes, you better bring an umbrella with you tomorrow since it will be thunder shower. Hi Proton. What's up? What time now? It is 14:29. Okay. So, dengan Proton Iris, Persona dan juga Izora Premium, kita ada function high proton. Okay. Cumanya dia tak full macam X70, macam X50 lah. Dia tak boleh control aircon. Dia tak boleh buka tingkap, tutup tingkap. Yang lain tu semua dia boleh. Dia boleh play online music. Dia boleh minta, kita boleh minta tukar channel radio, nak dengar apa, online GPS. Apa lagi? Tanya cuaca esok ke, semalam ke, hari ni ke. Lepas tu kita boleh tanya sekarang pukul berapa. Tanya dia, nak minta nasihat kat dia, boleh besok kena, kalau nak keluar rumah kena bawa payung ke tak. So dia akan ada weather forecast. So itu saja untuk hari ni nak cakap. Dan dia akan bagi kita punya data 1 GB untuk 1 bulan percuma selama 5 tahun. Selepas 5 tahun, tu kena beli sendiri data lah, kena top up lah. So kalau 1 GB sebulan sekarang pun kita kuat guna, kita pakai tak cukup, kita boleh top up online ataupun dekat service center. Senang je top up dia, tak ada masalah. Macam kita top up kita punya handphone punya prepaid je. Okay, itu saja nak beritahu you for high proton. Bukan saja untuk X50 dan untuk X70, dia ada dekat Iris 1.6 Premium, Persona 1.6 Premium dan juga Izora Premium. Okay, so siapa-siapa nak tahu lebih lanjut, boleh contact kami, tak ada masalah. Penerangan percuma tak kena bayar, apa-apa kemusykilan boleh tanya je. Okay, itu saja. Assalamualaikum, bye-bye.